Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Chef Zairi dalam Kitchen Chef Zairi. Kali ini Chef akan mengajar anda membuat karipap pusing. Iaitu karipap pusing. Karipap ada dua jenis, iaitu karipap biasa dan satu lagi jenis karipap pusing. Okey. Sebelum Chef memulakan karipap pusing ini, kita perlu buatkan inti dia dulu lah. Apa bahan yang kita perlukan untuk membuat inti? Kita perlukan ubi yang telah dibuang kulit dan direbus hingga empuk dalam 500 gram. Dan kita perlukan bawang besar. Kita buat inti ya. Bawang besar akan dicincang. Cincang halus. Dice. Dan 2 biji. Dan 3 ulas bawang putih. Sedikit garam dalam 1 teaspoon. 1 sudu kecil makan. Kunyit, serbuk kunyit dalam setengah teaspoon, serbuk cili, serbuk cili setengah teaspoon, 1 teaspoon chicken stock powder, powder serbuk ayam, meat powder itu serbuk kari daging dalam 2 tablespoon, 2 sudu besar, minyak untuk kita menumis. Itu bahan-bahan yang kita perlukan kita untuk membuat inti dulu. Okay, di sini bahan-bahannya saya telah terangkan. Saya tunjuk bagaimana caranya. Okay, anda di luar sana perhati. Itu bahan yang kita perlukan. Okay, pertama kita perlukan apa? Ubi ya, yang telah direbus. Saya dah buang kulit yang direbus. Ni benda ni boleh dapat di kedai menjual alatan hotel lah, boleh dapat. Tak mahal lah sebenarnya, bahannya dalam RM30 gitu lah. So nak saya tunjuk buatnya. Jadi tekan. Tekan saja. Senang boleh keluar kan. Kanak-kanak pun boleh buat. Cuma agak keras lah kalau kanak-kanak. Ini akan jadi mesh. Jadi lumatkannya lah. Tak apa boleh. So, bahan bagi baki-bakinya itu kita kumpulkan. So, dia akan keluar. Hingga selesai lah semua ubi yang telah rebus tadi. So, ini hasilnya. Ubi yang telah dilengit lah. Kalau kita buat mesh pun boleh juga begini kan. So, letakkan tepi, kita alihkan dan kita potongkan bawah. Kau jadi lengit je ni. Tekniknya ubi kan biasa. Sekejap apa buat. Potong itu. Potong.